Okey, kita sambung dengan kuliah seterusnya iaitu decoder. Decoder ni kalau bahasa Melayu adalah penyahkut. Okey, apa yang decoder buat? Decoder is a circuit that detect the presence of the specific combination of bits or code at its input and give only one corresponding output. Okay, so for the one combination, only one line output will be active. Okay, sebenarnya kalau kita tengok untuk decoder, okay, ini decoder yang paling ringkas sekali kalau kita tengok. Okay, contohkanlah ini ada dia punya. Okay, ini dia punya input dia. Okay, dia punya output lah. Okay, so ini dia it will detect a codes, combination of codes. So kalau kat sini dia punya code dia adalah daripada A dengan B. So kalau katakanlah kamu ada A dengan B, kod yang di detect dia adalah dalam bentuk binary lah. So 00, 01, 10, 11 lah. So and then it will give the only one corresponding output. Maknanya kalau untuk 00 ni cuma ada satu saja output yang akan aktif, katakanlah 00, output 1, output 2, output 3, output 4. Output 2, output 3 ini output 3. Output 0, output 1, output 2, output 3. Okey, kalau untuk kod 00 ni, okey, only one, it will give the only one corresponding output. So kalau untuk 00 ni, okay, cuma ada satu saja output yang aktif. Daripada 44 ni cuma ada satu saja yang akan aktif lah. So katakanlah kalau kes yang ni, okay, kita katakanlah satu adalah aktif, 1, 0, 0. Yang lain akan not aktif lah. Kalau 01 ni, katakanlah 1 ini. So yang lain tak aktif. So kalau 10, dia akan aktifkan output 2. Ataupun untuk 11, dia akan aktifkan output 3. Okey, biasanya combination ni kalau kita tengok dalam ni dalam bentuk binary, kalau kita ubahkan adalah 0, 1, 2, 3. So maknanya dia akan ikut kepada output 0, 1, 2, 3 biasanya lah. Ini adalah bentuk yang paling ringkas bagi decoder. Ini kita panggil 224 decoder. 2 maknanya 2, 2, 2, 4. 4 output. 224 decoder. Ini adalah yang paling ringkas. And then dalam decoder, tengok dia kadang-kadang dia ada active. Dia ada active low output, active low output. Maknanya active low output ni maksudnya 0 adalah aktif. Kalau dalam kes ini 1 adalah aktif. 1 adalah aktif, 0 tak aktif. Tapi ada juga dalam certain circuit dia akan ada active low output. Biasanya dia akan indicate dengan bubble kat sini. So kalau ada bubble kat sini, tiba-tiba ada bubble kat situ, jangan terkejut. Ini adalah untuk active low output. Stable dia sama saja. Katakan ada A, B. So ada output 0, output 1, output 2, output 3. So 00, 01, 10, 11. So kalau 00 maknanya output yang ni yang aktif, yang lain tak aktif. Maknanya yang lain tu 1. Yang ni 1, 0, 1, 1, 0. So ini adalah untuk truth table bagi active low output. So yang ni adalah untuk active high output. So kita kena tengok dekat dia punya input output. Kadang-kadang ada yang letak dekat input dia lah pun ada, active low input pun ada. Okey. So ini adalah decoder. So ini adalah truth table untuk 3 to 8 decoder. So yang ni adalah untuk active high. So kalau kita tengok 1 adalah aktif, 0 adalah tak aktif. So ini adalah untuk active low.
Active low output. Kosong adalah aktif, 1 tak aktif. So ini dia punya apa kita panggil dia punya circuit dia lah. Internal circuitry untuk circuit decoder lah. Tapi untuk yang case ini kalau kita tengok ni dia pakai kat ujung ni dia pakai semua dia pakai NAND gate, AND gate. So yang ni adalah untuk active high. So kalau untuk membezakan antara 328 active low ataupun active high, kalau low ni kita cuma just tukar kepada AND gate ni, tukarkan kepada NAND gate. So bila tukar kepada NAND gate dia akan jadi active low output. 328 decoder with the active low output. Okay. Lepas tu kita boleh we can also use kita boleh gunakan decoder ni untuk perform truth table. Contohnya kalau katakanlah kalau kita ada truth table kan. Okey ini kalau untuk 328 decoder ni biasanya ni dia punya ringkas lah. Ini dia punya block diagram untuk kamu ada dia akan ada 3 input, dia akan ada 8 output lah. Yang ni paling ringkas lah. So kalau ini adalah untuk active high. So kan dia ada A0, A1, A2. A0 ni biasanya untuk LSB. A2 adalah untuk MSB. So ini akan jadi 00, 01, 02, 03, 04, 05, 06 dan output 7. Bukan 0, output 7. Okay, we also can perform the using the decoder to perform the truth table. Contoh katakanlah kamu ada truth table kan, ada A, B, C. Paling senang kita buat untuk sum and carry out adalah untuk truth table full adder. So katakanlah sum ni kosong, ni akan jadi 1, sini jadi 1, sini kosong. 1, 0, 0, 1. So carry out dia akan jadi 0, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1. Okay. So bila kita nak buat dia punya to perform the truth table using the decoder, okay, kita akan tengok dia punya combination lah. 000 ni maknanya output kosong yang akan aktif. Yang ni pun akan output 1, output 2, output 3, output 4, output 5, output 6, output 7. Okay. So kalau kita lukis dia punya circuit dia. Ini ada 3 input. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tambah lagi 1, 8. Okey, so ini dia punya ABC dia. Katakanlah ni ada A, B, C. Okey, ini ada output kosong, output 1, output 2, output 3, output 4, output 5, output 6, output 7. Okey. So kalau kita kata kita nak perform untuk sum punya function kan, untuk sum punya function. So kita tengok mana yang aktif, mana yang ni lah. Output 1, output 2, output 4 dan output 7. So okey, ini kita pakai apa? Active kita pakai active high kan. So bila kita pakai active high, kita pakai OR gate saja katanya. Kamu tak perlu sambungkan buat wiring pun tak apa. So ini adalah untuk sum. So dia ada 1, 2, 3, 4 kan. 1, 2, 3, 4. Okey. So
Yang ni dia kamu letak je. So yang ni adalah untuk output 1. Yang ni adalah untuk output 2. Yang ni adalah output 4. Dan yang ni adalah untuk output 7. Letak macam tu saja pun dah okey. Kalau untuk kita nak perform untuk carry tak. So ni dia punya carry out. So sama je. So kalau ni output 3, letak je output 3. Kemudian output 5, output 6, kemudian output 7. So ini untuk kepada kita ni lah, perform the truth table by using the decoder. 328 decoder with the active high input. Katakanlah kalau untuk active low, kalau active low ni dia cuma terbalik je. Kalau untuk active low ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ni indicate untuk active low. So akan ada output 0, output 1, output 2, 3, output 4, output 5, output 6, output 7. Katakanlah A, B, C. Sama je, tapi cuma pakai gates yang berlainan. Kalau ni kita pakai NAND gate. So letak 1, 2, 3, 4. Kalau ini adalah untuk sum. Kalau sum maknanya output 1, output 2, output 4 dan output 7. Kemudian untuk gate yang seterusnya, kalau untuk ni adalah untuk carry out. Ada 4 juga. Sudah akan ada output 3, output 5, output 6 dan output 7. Ini cara mana kita nak perform decoder using the truth table using the decoder. Okey, biasanya dalam IC yang dipakai dalam commercial IC dia adalah 74LS138. Okey, 74LS138 adalah active low output. Yang ni lah. Cuma kat sini dia ada dia ada enable. Dia ada sini, dia ada some input lagi. So dah ada, tak silap saya sini adalah untuk E3, E2 dengan E1. Tapi cuma E2 dengan E3 ni dia ada bar kat atas ni. Maknanya dia adalah active low input. Ni adalah untuk active low input. Yang ni adalah ni. E1 ni adalah active high input. Yang ni function dia adalah bila kamu nak cascade. Cascade tu maknanya kamu nak sambungkan dua IC. Katakanlah kamu ada dua IC yang sama, kamu nak cascade dia, kamu kena pakai yang ni, function yang ni. Okey, kalau kita tak pakai untuk cascade, E1 ni kamu kena sambungkan kepada 5 volt sebab dia ada active high. Yang dua ni, E2 dan E3 ni, kamu kena sambung kepada ground. Kamu kena sambung kepada ground supaya dia aktif. Kalau kamu tak sambungkan, katakanlah kamu sambungkan semua ni kepada positif 5, nanti kan circuit ni tak berfungsi lah. Ni memang kena sambung. Ni dia punya syarat dia. Okey. So dalam IC, okey, macam saya kata tadi, decoder ni ada 2 to 4. Yang ni adalah 3 to 8. Mungkin dia akan ada 4 to 16. Decoder pun ada. Okey, itu saja untuk kuliah hari ini.